pada 13 hari bulan November, keluarga saya telah menghantar rombongan untuk merisik dan seterusnya rombongan bertunang ke rumah keluarga Fazura. Dan alhamdulillah, perjalanan majlis merisik dan bertunang itu telah selamat dijalankan. Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua, kepada pembina kami. Alhamdulillah, majlis pertunangan itu pun telah selamat diadakan sebelum kami pergi umrah. The reason kita tak nak berkongsi tarikh 13 hari bulan itu sebab kami sepakat, keluarga kami sepakat untuk berkongsi tarikh keramat 13 November pertunangan itu selepas kami balik daripada menunaikan ibadah umrah. Sebab kami, itu adalah permintaan keluarga kami, dan juga kami rasa memang kami nak fokus untuk ibadah umrah. Dan alhamdulillah, ibadah kami pun telah berjalan dengan lancar, dan kami memang berniat untuk membuat pengumuman selepas kami balik daripada umrah. Dan hari ini adalah hari yang tarikh yang sesuai, hari yang sesuai untuk kami berkongsi untuk majlis pertunangan itu. Tapi waktu kami berada di sana, ini memang kita memang tak, yalah, kita hanya mampu merancang. Allah menentukan segalanya. Bila kami berada di Mekah dan Madinah, macam-macam berita kami dengar, spekulasi, macam-macam cerita, kronologi atau benda-benda yang kami rasa sepatutnya patut keluar daripada mulut kami dan patut keluar daripada keluarga kami sendiri, mulut keluarga kami sendiri, tapi telah keluar sebelum benda itu keluar daripada kami sendiri. Faham tak? Maksudnya, kami nak berkongsi benda gembira itu, tapi telah macam-macam cerita keluar sebelum kami tiba di Malaysia.